Kita ke Jabatan Meteorologi bagi mendapatkan makluman cuaca semasa bersama Afizal Hakim Syafi'i di sana. Silakan Afizal. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Keadaan corak tiupan angin di rantau negara kita, seperti dapat kita lihat, tidak banyak perubahan, masih lagi bertiup dari pelbagai hala dengan kelajuan yang lemah, iaitu sekitar 10 hingga 20 km/jam. Sehubungan itu, Jabatan Meteorologi Malaysia tidak mengeluarkan sebarang amaran angin kencang dan laut bergelora bagi mana-mana kawasan perairan di negara kita buat masa ini. Seterusnya, kita beralih pula melihat paparan imej satelit. Seperti yang dapat kita lihat, pembentukan kelompok awan aktif pada ketika ini lebih banyak tertumpu di kawasan semenanjung Malaysia. Bagi melihat keadaan cuaca dengan lebih jelas, kita beralih pula ke paparan imej gambar radar. Di semenanjung Malaysia pada ketika ini, keadaan cuaca lembap di hampir keseluruhan negeri di semenanjung Malaysia dengan hujan berseteruk petir lebih tertumpu di negeri Perak, Pahang, Selangor, Negeri Sembilan, Melaka dan juga negeri Johor. Keadaan cuaca yang lembap ini dijangkakan boleh berterusan sehingga ke awal malam nanti. Manakala bagi negeri Sabah pula, hujan di satu dua tempat kini sedang berlaku dan lebih tertumpu di kawasan pantai barat negeri Sabah. Keadaan cuaca yang lembap ini juga dijangkakan boleh berterusan sehingga ke awal malam nanti. Bagi negeri Sarawak, hujan di satu dua tempat kini sedang berlaku dan lebih tertumpu di bahagian Limbang dan dijangkakan akan beransur reda menjelang awal malam nanti. Sekian sahaja laporan cuaca pada petang ini. Seterusnya kita ke tinjauan cuaca bagi bandar-bandar utama seluruh Malaysia untuk malam ini.